Hai semua, salam sejahtera Malaysia, tuan-tuan dan puan-puan semua. Satu isu hangat yang saya nak kongsikan dengan kamu. Kerajaan Perpaduan hari ini yang dibentuk bersama-sama Barisan Nasional dan juga Datuk Seri Anwar Ibrahim. Hari ini baru-baru ini, satu kenyataan yang paling mengejutkan saya. Zahid Hamidi statusnya kini terlihat seperti telur di hujung tanduk. Ah, itu kalau saya tak silap. Ah, masa saya belajar bahasa Malaysia dulu di subjek bahasa Malaysia semasa saya sekolah rendah. Ah, saya ingat perumpamaan ini. Zahid Hamidi seolah-olah seperti telur di hujung tanduk. Tuan-tuan dan puan-puan semua, ada satu kenyataan hari ini. Tapi sebelum saya teruskan, tolong tinggalkan komen Anda jika Anda mau komen dan tekan butang subscribe supaya kamu tidak terlepas perkembangan daripada channel ini. Tuan-tuan dan puan-puan semua, kenyataan daripada Perdana Menteri Malaysia. Pecat serta merta, menteri yang terlibat rasuah. Jadi, menurut Anda, kenyataan daripada Perdana Menteri Malaysia ke-10 ini untuk memecat serta merta menteri yang terlibat rasuah, adakah ini juga akan kenyataan daripada Perdana Menteri ke-10 ini adakah tergolong juga untuk timbalan Perdana Menteri, di mana kita tahu setakat ini Zahid Hamidi terlibat 47 pertuduhan kalau saya tak silap. Mana-mana menteri di dalam kabinet kerajaan perpaduan yang didapati terlibat dengan budaya rasuah ataupun salah guna kuasa akan dipecat serta merta, kata Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Ha, ini kalilah Zahid Hamidi. Setelah saya mendengar berita ini, saya berpikir, tuan-tuan dan puan-puan, macam manalah nasib Zahid Hamidi selepas Perdana Menteri Malaysia umum ini. Perdana Menteri menegaskan beliau tidak akan bertolak ansur sekiranya budaya itu wujud dalam kepimpinannya. Saya sudah beritahu kepada rakan-rakan jemaah menteri yang saya pilih. Yang pertama, untuk soal katata kelola, maknanya tiada rasuah. Saya juga sudah bercakap dengan ketua-ketua parti komponen, kalau ada, semasa pentadbiran saya sebagai Perdana Menteri, kes seperti ini ataupun rasuah, saya minta pecat mandat sebagai menteri serta merta. Jadi apakah nasib Zahid yang dimana beliau pada hari ini telah terlibat 47 pertuduhan? Menurutnya peringatan itu bukan bersifat politik, sebaliknya merupakan keyakinan beliau untuk membebaskan negara daripada rasuah. Anwar mengingatkan setiap ahli politik untuk membuktikan arena politik bukan platform bagi menunjukkan kekayaan serta kehebatan kuasa yang hanya akan menyebabkan pertikaian kewibawaan agama Islam. Jadi selepas kenyataan ini dikeluarkan, saya masih berpikir adakah Zahid Hamidi sebagai timbalan Perdana Menteri hari ini akan kekal bertahan dengan statusnya sebagai timbalan Perdana Menteri. Selepas itu ada berita susulan hari ini yang dikeluarkan ataupun yang dinyatakan oleh Presiden PAS. Slogan menentang rasuah, perompak, lanun hanya penuh kepura-puraan, kata Hadi Awang. Presiden PAS Datuk Seri Abdul Hadi Awang menyifatkan partai. Halo guys, salam sejahtera dan terima kasih juga masih berada di channel ini untuk menantikan info-info selanjutnya. Dan bagi mereka yang baru di channel ini, subscribe dan like dan komen supaya Anda tidak akan ketinggalan info-info yang saya sampaikan di channel ini. Berita hari ini saya mau kongsikan kepada Anda daripada Sinar Harian. KPPA ditamatkan perkhidmatan. Syah Alam, Ketua Pengarah Perkhidmatan Awam KPPA, Datuk Seri Ahmad Safiq Abdullah didakwa ditamatkan perkhidmatan berkuat kuasa Isnin berdasarkan satu surat yang tular di media sosial.
Surat bertarik 1 Desember lalu itu ditandatangani Ketua Setiausaha Negara Tan Sri Muhammad Zuki Ali. Menurut si surat penamatan, perkhidmatan berkenaan dinyatakan bahwa kerajaan memutuskan untuk menamatkan perkhidmatan beliau demi kepentingan awam. Keputusan itu dibuat di bawah Peraturan 493, Peraturan-Peraturan Pegawai Awam, Kelakuan dan Tata Tertib 1993 dan dipersyaratkan mengikut Perenggan 10-5 di Akta Pencina 1980, Akta 227. Muhammad Syafiq pernah terpelit kontroversi sebelum ini apabila dituduh mengeluarkan kata-kata kesat terhadap pegawai jabatan Immigration Malaysia, Immigration yang bertugas di lapangan terbang Kuala Lumpur, KLIA. Jabatan Perkhidmatan Awam, JPA, bagaimanapun menafikan tuduhan itu dan menjelaskan bahwa Muhammad Syafiq hanya membuat teguran terhadap Immigration, khususnya Ketua Penolong Penguasa Immigration James Lee, berhubung ketidakpatuhan amalan dan prosedur. Namun beberapa pihak termasuk Ketua Komunikasi BN Selangor Datu Sri Jamal MD Yunus tampil menggesah Muhammad Syafiq melepaskan jawatannya secara terhormat. Ekoran isu moralnya itu disifatkan mencalar image perkhidmatan awam. Guys, salam sejahtera dan terima kasih juga masih berada di channel ini untuk menantikan info-info selanjutnya. Dan bagi mereka yang baru di channel ini, sila subscribe dan like dan komen supaya Anda tidak akan ketinggalan info-info yang saya sampaikan di channel ini. Berita hari ini sama kongsikan kepada Anda daripada Malaysia Kini. PM Menteri terbabit rasuah salah guna kuasa akan dipecat serta merta. Mana-mana menteri di dalam kerajaan perpaduan yang didapati terlibat dengan budaya rasuah atau salah guna kuasa akan dipecat serta merta. Kata Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Anwar menegaskan tidak akan bertolak ansur sekiranya budaya itu diwujud dalam kerajaan pimpinannya. Saya sudah beritahu kepada rakan-rakan jemaah menteri yang saya pilih, yang pertama untuk soal tata kelola, makanya jangan tiada rasuah. Saya juga sudah bercakap dengan ketua kota parti komponen, kalau ada semasa pentadbiran saya sebagai Perdana Menteri, kes seperti ini rasuah, saya minta pecat mandat sebagai menteri serta merta, katanya ketika berucap pada program pertemuan Mahaba Perdana Menteri bersama ulama dan Astiza di Putrajaya hari ini. Menurutnya peringatan itu bukan bersifat politik, sebagainya merupakan keyakinan beliau untuk membebaskan negara daripada